Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa walaupun sekalian DAP sekali lagi memainkan irama menuntut kerajaan mengiktiraf UEC Tetapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian Sebenarnya UEC ini cumalah satu isu murahan Yang kerap kali di-recycle atau dikitar semula oleh DAP Setiap kali mereka berhadapan dengan penolakan orang-orang Cina kali ini tidak terkecuali. Anda tak setuju dengan kata-kata saya? Tonton video ini. malah tahu anda berfikiran. fikiran. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang kita disajikan dengan lawak tahunan yang dibuat oleh DAP di mana mereka sekali lagi melaung-laungkan agar kerajaan kena itraf UEC Baru-baru ini kan anti look ada keluarkan kenyataan yang menuntut Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim agar melaksanakan reformasi tertentu ini dalam tempoh enam bulan. Jika tidak, mana tahu mungkin DAP bertindak melepaskan jawatan daripada kerajaan daripada kabinet ke ataupun mungkin DAP uh, tidak mahu terlibat dalam urusan kerajaan ke ataupun mungkin DAP akan keluar dari kerajaan ini ke tetapi yang penting Anthony Lok kata Perdana Menteri ada masa enam bulan untuk selesaikan reformasi yang itu. Dan kita semua tahu apa yang DAP mahu cumalah satu iaitu lah minta kerajaan laksanakan atau iktiraf UEC. Kata mereka UEC ini memang ada dalam manifesto Pakatan Harapan jadi kena laksanakan tidak boleh tidak. Tetapi sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, drama pasal UEC ini sebenarnya saya kira dah hampir setiap kali DAP kalah pilihan raya ke ataupun hilang pengundi Cina ke apa-apa ke mereka akan utarakan balik benda yang sama. Saya mesti nak lagi tuan-tuan dan puan-puan sekalian pada hujung tahun 2019 masa itu PRK Tanjung Piai mereka kalah dengan Wijek Seng MCA masa itu Wijek Seng dapat bantuan daripada PAS dan sebagainya kan dan tak berapa lama selepas itu bulan Januari 2020 Ngakomeng tiba-tiba keluarkan kenyataan menuntut agar kerajaan Pakatan Harapan 1.0 bawah tuntut tuntutan hadir pada ketika itu agar segera mengiktiraf UEC. Dan sekarang sama juga. Mereka baru saja lepas dibelasah gila-gila dekat Sabah tinggal kosong kursi mereka dan kali ini Anthony Lok pula kata kerajaan kena iktiraf UEC. Jadi oleh kerana itulah kita nampak skrip mereka sama je sebenarnya kan. Ada yang kata oh ini sebenarnya dia kereka untuk menutup isu perjanjian Anwar Trump ataupun nak menutup isu perjanjian Khaled Nordin dengan Paul Hexas. Tapi sebenarnya itu lebih kepada dia punya collateral sebenarnya ataupun dia punya kalau lah alalan dapat kau sekali baguslah. Tetapi sebenarnya DAP memperguna memperkudakan isu UEC ini semata-mata untuk politik murah mereka nak mendapatkan kembali sokongan kaum Cina yang menjauhi mereka. Itu sahaja, tak lebih, tak kurang. Pattern sama setiap kali tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi saya yakin, pengundi-pengundi Cina sekarang ini sudah makin celik. Mereka tahu yang DAP ini sembang je lebih tapi habuk pun tak rak. Jadi saya harapkan pengundi Cina tak payah termakan dengan ni masalahnya. Dan memang UEC tidak akan diiktiraf oleh mana-mana kerajaan pun dekat negara kita ini bukan kerana mereka tak nak iktiraf bukan kenapa pun tetapi memang UST tidak akan diiktiraf kerana ianya adalah sangat-sangat redundant itu sahaja tak perlu sama sekali. Eh, Papa Berry, you ni benda kau tahu tak? Inilah peperiksaan yang datang dari UK, yang datang dari US, yang digunakan dekat seluruh dunia, yang berkualiti tinggi. Kau apa tahu? Ini peperiksaan yang kualitinya jauh lebih hebat berbanding SPM. Baik, betul ke UEC macam tu tuan-tuan dan Kita akan jawab satu persatu. Dan saya nak jawab juga dakwaan Rafiz Ramli. Sekarang kerajaan kena itiraf UEC sebab apa? Sebab Mandarin akan jadi bahasa nombor satu dunia. Dan kita kena itiraf UEC supaya kita tidak ketinggalan dalam masuk ke era zaman Mandarin berkuasa kat satu dunia dan sebagainya. Adakah sebab itu betul? Baik. UEC ini tuan-tuan sekalian apa bendanya? Bagi mereka yang tak tahu, UEC ini ialah singkatan kepada Unified Examination Certificate ataupun sijil peperiksaan bersepadu. Adakah benar UEC ini diasaskan di luar negara? Mungkin di UK ke di US ke dari China ke apa-apa ke? Benar ke begitu? Jawapannya tak betul. UEC ini asal usul je nenek moyang dia datang dari Malaysia. UEC ini lahir di sini. Memang dilahirkan di Malaysia. Macam mana pula lahirkan ke Malaysia? Dia macam ni. UEC ni sebenarnya, kalau ikutkan sejarahnya, merupakan satu sistem peperiksaan yang menciduk sistem peperiksaan Taiwan pada tahun 70-an. Dibawa masuk ke Malaysia oleh uh, pesatuan-pesatuan Cina, diolah, diperkasakan semula dan sebagainya disusun oleh Don Zong Kemudian UEC ini diguna pakai dekat sekolah-sekolah jenis kebangsaan Cina terutamanya yang swasta. Itu je pun. Jadi tak betul kalau nak kata UEC ini merupakan ciptaan dari UK lah, daripada Cina Tiawan lah dan sebagainya, diiktiraf satu dunia dan sebagainya lagi kan. Semua negara pun pakai UEC. Ah, menyebut tentang itu. Betul ke semua negara pakai UEC? Sekarang anda kena faham satu perkara penting. Penerimaan oleh universiti-universiti dunia berkenaan dengan pemegang sijil UEC nak masuk ke universiti mereka benda tu tak sama langsung dengan pengiktirafan rasmi oleh kerajaan UEC ini merupakan silibus pendidikan dan perperiksaan rasmi tak sama ya jadi mengambil kira tentang perkara itu maka sebenarnya tak ada langsung negara dekat dunia ini yang mengiktiraf UEC sebagai perperiksaan rasmi mereka tak ada. Wakima China, Taiwan, Hong Kong dan sebagainya, tak ada. Sebaliknya tuan-tuan sekalian, apa yang ada? Yang ada ialah satu kerajaan ini, dia memang iktiraf UEC untuk kemasukan terus ke universiti tempatannya, iaitulah Taiwan. Ya, yeah, Taiwanlah satu-satunya negara tuan-tuan dan semua sekalian yang mengiktiraf UEC secara rasmi di mana pemegang CUEC tak kira negara mana sekalipun boleh masuk direct ke dalam universiti dekat negara mereka. Itu saja. Eh, Papa Berry, Singapura pun iTREUEC, Australia pun iTREUEC kan. Orang yang ada UEC tu belajar dekat Australia, belajar dekat Singapura boleh je. Baik. Sekarang ini dekat Singapura, anda kena faham. Singapura tidak pernah mengiktiraf UEC secara rasmi. Sama macam Malaysia. Singapura Malaysia sama. Kita tak pernah ikhtiraf UEC secara rasmi. Even IPTA mereka, contoh NUS. NUS, dia terikat dengan sistem pendidikan kebangsaan Singapura, mereka tak ikhtiraf UEC. Tetapi kalau ada UST swasta dekat Singapura yang terima UEC, then go ahead, tak ada masalah pada-pada engkau lah kan? Sebab itu swasta. Tetapi Singapura tidak mengiktiraf UEC secara rasmi. Full stop. Kalau ada siapa yang tak puas tinggal fakta itu, search dekat chat GPT. Paling simple lah kan. Tak payah Google. Google ni pening. Pasal Australia pula, anda kena faham sistem Australia macam ni. Australia juga tidak pernah mengiktiraf UEC secara rasmi. Tetapi, universiti-universiti dekat Australia diberikan autonomi masing-masing untuk menentukan sendiri kelayakan mana-mana pelajar yang hendak belajar dekat universiti masing-masing. Sebagai contoh, mungkin ada universiti yang memang menerima UEC tanpa syarat. Boleh masuk, no problem. Ada yang terima UEC tetapi dengan syarat kena lalui beberapa lagi peperiksaan dalaman. Ada yang tak terima sangat, ada yang tak terima langsung. Jadi ianya terbergantung kepada universiti-universiti itu sendiri. Bukannya kerajaan Australia itu yang mengiktiraf UEC. Sama macam UK. UK pun bagi kelonggaran kepada universiti universiti mereka sendiri untuk menentukan okey Aku, siapa yang ada lulusan ini dia boleh masuk ke tak ke apa-apa ke kan sama macam Australia dan kebanyakan negara macam tu juga dia bagi kebebasan kepada universiti masing-masing ok fine pandang-pandang kau lah nak tentukan siapakah punya kelayakan yang boleh masuk ke universiti kau tapi kerajaan-kerajaan di sana di luar sana mereka tidak ikhtiraf UEC secara rasmi itu saja. Jadi, lagi sekali saya ingatkan, penerimaan oleh universiti tak sama langsung dengan pengiktirafan rasmi oleh kerajaan. Jadi, kalau adalah orang dok argue, oh, UST diterima seluruh dunia, bermaksud mungkin universiti itu terima. Tak ada masalah. Tetapi, mereka tak perlu pun nak uh, kata apa, beriktiraf UST secara rasmi dekat negara masing-masing. Tak ada isu pun masalahnya. Sama macam Malaysia. Macam baru-baru ini pun pada ketika tahun bila, ada universiti tempatan yang swasta lah tapi kan yang boleh menerima UC Macam contohnya TAR College ataupun UTAR boleh terima lulusan UC untuk masuk belajar ke tempat mereka. Tak ada isu sebab UTAR tu ialah UEC swasta. Tak ada masalah pun. Jadi apa isunya benda sama pun satu dunia kalau ikutkan. Nampak? Tapi aa, yang paling penting kata-kata Rafizi ini. Dia kata, oh, kita kena ikut UC sebab Mandarin bakal jadi bahasa nombor satu dunia sebenarnya nak memastikan kita tidak ketinggalan dalam mencapai tahap supaya kita pun tidak terkeluarlah bila Mandarin jadi bahasa nombor satu dunia ini tak payah isi pun sebenarnya tak perlu isi pun sebab dalam silibus pendidikan kebangsaan kita ni Rafizi memang kita diajarkan Mandarin tak ada, tak ada hal cuma sekakak ini Mandarin masih lagi elektif pilihan nak ambil-ambil tak nak ambil sudah Kebanyakan pelajar SDKC ambillah kan ataupun pelajar-pelajar uh, sekolah Cina ke apa-apa ambillah Uh, Chinese Mandarin untuk masuk dalam mereka punya SPM tetapi kalau kita betul-betul hendak memperkasakan pelajar-pelajar kita dengan Mandarin supaya kita tidak ketinggalan dengan perkembangan dunia pada masa akan datang tak ada masalah kita minta KPM untuk ubah sedikit silibus Mandarin yang selama ini elektif pilihan mungkin boleh dijadikan sebagai elektif utama atau lagi cantik letakkan Mandarin itu sebagai salah satu dari bahasa teras sekarang bahasa teras kita ada dua Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris. Jadi, mungkin berjadikan Mandarin ini sebagai bahasa teras yang ketiga. Tak ada isu pun. Yang ini terpulang kepada Menteri Pendidikan dan juga uh, kakitangan Kementerian Pendidikan, uh, Ketua Pengarah ke apa-apa ke untuk melumatkan perbincangan bagaimana untuk mengasimilasikan nak memasukkan Mandarin sebagai antara bahasa teras. Dan bila dah masuk bahasa teras, of course, pembelajarannya akan jadi lebih kompleks dan juga lebih teratur. Nampakkan situ? Jadi tak ada isu. Tak payah pun sebenarnya UEC ni. Tanpa UEC pun kita boleh pastikan yang anak-anak kita ni belaka mahir dengan Mandarin. Tak payah pun sebenarnya kita nak satu lagi peperiksaan untuk diiktiraf. Nampak tak? Tapi itulah. Kenapa agaknya mereka nak fight betul-betul UEC ni? Sebenarnya ianya berbalik pada Dong Zong. Itu je pun. Berbalik pada Dong Zong. Dong Zong tahu yang sistem pendidikan yang dia buat ini ramai mak bapak merungut. Mak bapak Cina yang hantar dekat skuasta merungut. Mereka kata, oh tak bolehlah hantar anak pergi ke NUS sebagai contohnya atau mana-mana UST yang memang tak iteraf UEC. Sedangkan SPM diiktiraf di satu dunia. Nampak? Jadi mereka nak pastikan UEC ada pengiktirafan macam SPM so that mereka yang belajar dekat sekolah Persina Cina ini turut ada peluang untuk masuk ke NUS ke ataupun dekat mana-mana UST yang terkemuka ke apa-apa ke tak payah naik itu identik, ini sebagainya kan jadi kerana itu mereka nak itiraf dengan UST bukan mereka nak masuk UST tempatan sangat pun percaya cakap saya tuan-tuan sekalian kalau lah kerajaan ni tiba-tiba pula itiraf UST UST tempatan pun tak penuh dengan pelajar-pelajar daripada sekolah private Chinese tak ada mereka akan gunakan peluang itu untuk hantar anak mereka pergi ke NUS pergi ke universiti mana-mana yang lebih bagi mereka lebih gah dekat luar negara tetapi selama ini tak terima UEC sebab apa UEC ini tak diiktiraf oleh kerajaan uh, pusat masing-masing nampak jadi mereka terdesak nak Malaysia iktiraf UEC ini so that mereka boleh hantar anak-anak pergi ke luar negara untuk belajar ke UEC yang selama ini mereka mampu terliur saja tuan-tuan dan puan-puan sekalian -puan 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 -puan. tapi benda itu tak akan berlaku kerana apa kerana kita mesti pastikan yang setiap anak Malaysia, Melayu, Cina, India dan apa-apa kaum pun mereka ini berpadu di bawah satu kurikulum Tak payah ada kurikulum lain Tak payah ada sistem peperiksaan lain Kerana macam saya sebutkan dalam video saya semalam Asas untuk perpaduan ialah pendidikan juga Kalau pendidikan kita kacau Ada pecah dua, pecah tiga sebagainya Dan macam mana kita hendak bersatu Bagaimana kita hendak berpadu Sebab, ialah kita tak nak nanti Konon-kononnya untuk nak memuaskan hati setengah orang Habis satu kampung kita gadaikan tak boleh begitu tuan-tuan Dawes Clan. Dan kalau anak jangan saya pun, UEC ini redundant. Macam saya sebutkan tadi, apa yang perlu UEC ini? Nak dijadikan sebagai satu peperiksaan lebih bagus dari SPM? Tidak ada satu kajian empirical pun yang buktikan UEC lagi bagus berbanding SPM. Oh, ilusi UEC uh, boleh mudah masuk ke isi luar negara? Selama ini, mak bapak yang anak-anaknya ambil SPM, hantar anak pergi belajar luar negara itu pakai apa? Pakai niat? Of course, pakai SPM juga kan? Jadi apa pulunya untuk ada UEC bila setamin dengan SPM pun kita dah melahirkan PhD, dah melahirkan pakar-pakar luar negara, kita melahirkan mereka yang dapat uh, lulusan luar biasa dekat satu dunia sebagainya. Even ada pergi MIT pun dengan menggunakan SPM. Jadi apa pulunya UEC lagi masalahnya? Jadi kena itulah tuan-tuan dan sekalian, UEC ini redundant. Tak perlu pun. Dan anda kata kalau Donzong berkeras juga dan saya persidikan Donzong untuk pulang ke Taiwan, biarlah mereka ini bergiat dengan UEC di negara yang menjadi inspirasi kepada pembentukan UEC itu sendiri. Tak perlu untuk bawa UEC ke Malaysia sebab Malaysia ada budaya Malaysia. We are not in need for Taiwanese culture. Dan kepada DAP, kepada Melayu-Melayu DAP, anda kena ingat satu perkara saja. Jangan ingat bila anda main race card ini, anda boleh berjaya untuk mendapatkan kembali undi Cina sebab undi Cina sekarang ini mereka tak sebodoh yang mungkin anda sangkakan mereka ini sudah lebih bijak sudah lebih rasional dan mereka tahu yang anda ini auto no work at all no use dan yang paling utama sekali kepada geng-geng pakatan harapan tak kira DAP ke PKR ke parti amanah kan dulu korang selalu kutuk PAS PAS menunggang RUU 35 untuk mendapatkan sokongan Melayu. Setiap kali mendapatkan sokongan Melayu, RUU 35. Even baru-baru ini pun ada orang kutuk. Tun Mahathir bila terdesak gunakan Trump Card Pernyatuan Melayu, Perpaduan Melayu. Ha, DAP dah banyak kali terbukti. Ditolak Cina je, naik isu isu Tolak Cina je, naik isu isu Bukankah itu memperkudakan isu kaum namanya? Bukankah itu menunggang isu namanya? Ai, takkanlah korang tak boleh berlaku adil kot. Dosa tau. Demokrasi terpimpin. Terpimpin kepala kota kau. Undang-undang dalam ini negeri kandang yang bikin. semua boleh padam. Itu namanya diktator.